Isteri kepada Hafiz Rashdi iaitu Nurul Syuhada Mat Syukri, 29 tahun, bersedia sekiranya Hafiz bersikap jujur untuk mengamalkan kehidupan berpoligami. Nurul Syuhada berkata, dia tidak menolak sekiranya Hafiz mampu menjalankan tanggungjawab sebagai ketua keluarga dengan baik. Menurut Nurul Syuhada, sebagai manusia biasa, dia tiada hak untuk tidak memaafkan orang ketiga yang mengganggu rumah tangganya itu. Terdahulu, Mahkamah Rendah Syariah di Shah Alam hari ini menetapkan 9 Mei depan bagi sebutan semula kes cerai Hafiz dan isteri Nurul Syuhada berhubung isu lafaz cerai yang dibuat Hafiz sebanyak dua kali. Hakim Syari'i Siti Rahman Hussein menetapkan tarikh itu selepas Peguam Syari'i Dato' Akbardin Abdul Kadir yang mewakili Hafiz memohon satu tarikh lain bagi pihaknya menjawab tuntutan balas berhubung isu lafaz cerai itu. Sepatutnya hari ini merupakan pengesahan lafaz cerai, namun mahkamah dimaklumkan terdapat isu baru berhubung isu cerai itu. Kalau betul cara itu, maksudnya betul cara ke arah yang betul Rasulullah kata itu, betul. Itu tak ada masalah lah bermadu. Masalah poligami ni is not kalau kita kata kalau cara yang betul sangat. Sebab sebenarnya kan, untuk pengetahuan lah, Syu tak pernah lagi nak pergi jumpa pihak ketiga tu dengan tarik-tarik rambut ke, maki-maki ke, something like that kan. Sebab dia macam anggapan sebagai, okay, kenapa you nak kahwin dengan dia, kenapa ni kan. Tapi sedangkan dia orang memang tipu lah. Tapi dalam sudut hati Syu maafkan tak pihak ketiga tu? Okay, sebenarnya macam isu maaf tak maaf ni, sebenarnya isu manusia biasa kan, betul. Tapi Syu cubalah yang terbaik. Sebab kalau Syu berdendam pun ke hadapan nanti, Syu nak tak boleh move on betul lah. Dendam lah hati dengan anak-anak apa semua kan. So Syu rasa Allah kata jadilah manusia paling baik. Cubalah, kita cuba yang terbaik. Sebenarnya